Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Okay, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, insya-Allah pada hari ini kita akan lihat tentang praktikal ibadah kursus dalam Islam. Okay, kita akan sentuh tentang solat jamak dan qasar. Okay, bawa tajuk solat jamak dan juga qasar. Okey, insya-Allah kita akan sentuh tentang tajuk kita, iaitu tajuk solat jamak dan qasar. Okey, apa maksud jamak daripada segi bahasa? Okey. Okey. Apa maksud solat jamak dan qasar? Okey, pengertian bahasa, jamak ni bermerti himpun dan juga kumpul. Okey, daripada segi istilah syarak, okey, daripada segi istilah syarak ia membawa maksud dua solat fardu dalam satu waktu dengan syarat-syarat tertentu. Okey, itu maksud jamak. Okey, maksud jamak. Okey, di sini ya. Okey, apa maksud jamak dia? Okey. Sebab tu kita akan lihat tentang okey, jenis solat jamak. Okey, solat jamak. Okey, takdim dulu. Okey, dua jenis solat jamak iaitu jamak takdim dan juga solat jamak takhir. Okey. Jamak takdim maksud dia iaitu menghimpunkan dua solat fardu dalam waktu yang pertama. Okey, itu maksud jamak takdim. Okey, menghimpunkan dua solat fardu dalam waktu yang pertama. Contoh, menghimpunkan solat Zuhur dengan solat Asar pada waktu Zuhur. Okey, jadi waktu solat Zuhur okey dicampur dengan waktu solat Asar. Okey, pada waktu Zuhur. Okay, jadi itu maksud dia jamak, menghimpunkan solat waktu bagi waktu yang pertama untuk solat Zuhur. Okay, waktu solat Asar okay, ditarik masuk ke waktu Zuhur dan menunaikan solat Maghrib dengan Isyak dalam waktu Maghrib. Okay, jadi itu maksud solat jamak. Okay, takdim. Okay, yang kedua iaitu jamak takhir. Okey, jamak takhir ni maksud menghimpunkan dua solat fardu dalam waktu yang kedua, iaitu menunaikan solat Zuhur dengan solat Asar waktu Asar. Okey. Dan menunaikan solat Maghrib dengan solat Isya waktu Isya. Okey, itu maksud jamak takhir. Okey. Yang tadi kita sembahyang waktu Zuhur. Okey, kita himpunkan dua solat tu waktu Zuhur, kita sembahyang apa jamak takdim Zuhur dan juga Asar pada waktu Zuhur. Okey, yang jamak takhir ni maksud dia okey, maksud dia waktu Zuhur disolatkan pada waktu Asar, dihimpunkan sekali. Okey, jadi tu maksud dia okey, jamak takhir. Okey. Dan seterusnya kita akan lihat adalah okey, jamak okey, syarat-syarat okey, jamak takdim. Okey. Hendaklah dimulai dengan solat yang waktunya terdahulu. Okey, jadi syarat jamak takdim ni okey, artinya waktu Zuhur. Okey. Jadi waktu Zuhur tu kita solat Zuhur dulu. Okey, dan waktu Asar. Okey. Lepas tu kita selepas kita solat Zuhur barulah kita solat Asar. Okey, dan Maghrib daripada Isyak. Okey, jadi jamak takdim ini kita sembahyang Maghrib, lepas tu kita sembahyang Isyak. Itu contoh dia. Okey,
Niat dia berjamak, okey, maksud dia niat jamak takdim pada waktu solat yang pertama. Kita niat takdim pada waktu solat yang pertama. Yang seluruhnya berturut-turut. Okey, muwawalat antara solat pertama dan kedua. Berturut-turut kita jamak zuhur, lepas tu kita jamakkan asar. Okey. Oleh itu, antara kedua-duanya tidak boleh diselangi dengan pekerjaan atau perbuatan yang lain. Okey, habis kita solat asar, habis kita solat zuhur, okey, kita bangun, kita qomat, okey. Okey, kita pun buat solat asar jamak di waktu zuhur. Tu contoh. Okey, bagi syarat jamak takdim. Okey. Perjalanan masih berterusan sehingga takbir solat yang kedua. Maksud kita dalam perjalanan. Okey, kita masih dalam perjalanan. Kita nak pergi contoh daripada Kuala Lumpur nak pergi ke Johor Bahru. Okey, jadi dalam tempoh perjalanan daripada KL ke Johor Bahru tu kita singgah dekat Yongping, kita solat. Okey, kita solatlah jamak tadi. Okey. Okey, dan seterusnya. Okey, cara melakukan solat jamak takdim. Okey, mestilah melakukan solat waktu pertama dahulu. Okey. Solat zuhur. Okey. Lepas tu dan juga solat maghrib. Okey, dua-dua ni dilakukan dahulu. Kemudian baru diikuti dengan solat yang kedua, iaitu solat asar ataupun solat isyak selepas maghrib. Okey. Jadi kita sembahyang zuhur dulu, barulah kita sembahyang asar. Okey. Lepas tu time waktu maghrib lagi kita sembahyang maghrib dulu, lepas tu baru kita solat isyak. Okey. Itu sebuah ringkas tentang cara melakukan jamak takdim. Okey. Selepas salam solat pertama, sunat kita iqamah dan kemudian kita dirikan solat yang kedua. Okey, seperti yang Ustaz terang tadi lah. Okey, dan seterusnya kita akan lihat adalah tentang okey, adalah cara melakukan solat jamak takdim. Okey, di sini disertakan lafaz. Okey, lafaz untuk solat jamak takdim. Okey, solat zuhur dan asar jamak takdim. Okey, seperti mana lafaz salli fardu zuhri arba'a rak'atin majmu'an ilaihi asri jamak takdim lillahi ta'ala. Okey, maksud dia sahaja aku solat fardu zuhur 4 rakaat dihimpunkan solat asar kepadanya jamak takdim kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, dan yang seterusnya kita tengok. Okey, bagi lafaz okey untuk solat asar, usalli fardu asri 4 rakaatin majmu'an ila zuhri okey jamak takdim lillah ta'ala. Okey, jamak takdim lillah ta'ala. Okey, maksud dia lafaz sahaja aku solat fardu asar 4 rakaat dihimpunkan kepada zuhur jamak takdim kerana Allah Ta'ala. Okey, itu tentang jamak takdim. Dan seterusnya kita akan lihat dalam lafaz bagi okey, bagi solat maghrib dan isyak bagi jamak takdim. Okey, usalli fardu maghribi 3 rakaatin majmu'an ilaihi isya jamak takdim lillahi ta'ala. Okey, sahaja aku solat fardu maghrib 3 rakaat dihimpunkan solat isyak kepadanya jamak takdim kerana Allah Ta'ala. Okey, bagi lafaz solat isyak. Okey, usalli fardu isyak 4 rakaatin majmu'an ila maghrib jamak takdim lillahi ta'ala. Sahaja aku solat fardu isyak 4 rakaat dihimpunkan kepada maghrib jamak takdim kerana Allah Ta'ala. Okey, itu di antara lafaz bagi solat okey jamak, okey jamak takdim bagi zuhur dan asar, maghrib dan juga isyak. Okay, dan seterusnya kita akan lihat syarat-syarat bagi jamak takhyir. Okey. Syarat-syarat bagi jamak takhyir, pertama mesti niat
akan melakukan jamak takhir semasa dalam waktu solat pertama. Okay, waktu zuhur kita berniatlah kita nak buat jamak takhir waktu asar. Okay. Jadi kita meneruskan perjalanan. Zuhur kita tak solat, lagi kita solat waktu asar. Okay, secara jamak takhir. Okay, maghrib sama juga. Kita dalam perjalanan, kita teruskan perjalanan. Waktu maghrib kita tidak solat, kita bawa waktu maghrib, kita solat pada waktu isyak. Okay, masih dalam perjalanan sehingga kedua-dua solat selesai dirikan. Okay, solat tu hanya boleh dilakukan semasa dalam perjalanan. Okay, dan belum sampai ke destinasi yang kita hendak tuju. Okay, dan seterusnya kita akan lihat di sini adalah cara melakukan solat jamak tahyir. Okay, cara melakukan solat jamak tahyir. Okay, sunat. Okay, afdal melakukan solat pada waktu okay, kedua dahulu. Okay, asar dan juga okay, waktu insya'. Okay, kemudian diikuti oleh solat waktu pertama. Okay, sunat ataupun afdal kita solat okay, waktu dia dulu. Okay, bagi tahyir. Contoh kita solat asar dulu, lepas tu baru kita solat zuhur, lebih afdal. Okey. Waktu maghrib, okey. Okey, lepas tu baru kita solat isyak. Okey, jadi waktu yang lebih baik afdal melakukan solat kedua dahulu, seperti mana kita solat isyak dahulu, kita solat asar dahulu. Lepas tu barulah kita susuli dengan solat yang berikutnya. Solat zuhur ataupun solat maghrib. Itu lebih afdal lah. Selepas salam, solat waktu kedua, sunat iqamah dan kemudian dirikan waktu yang pertama. Okay, jadi, selepas di antara waktu tu kita iqamah terlebih dahulu. Okay, barulah kita sambung solat yang kedua. Itu sunat. Okay, sunat. Okay, dan yang seterusnya kita akan tengok contoh-contoh dan juga lafaz. Okay, lafaz. Contoh lafaz niat jamak tahyir. Okey. Waktu zuhur, solat zuhur dan asar jamak tahyir. Okey, kita lafaz dia usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin majmu'an ilaihi asr jamak tahyir lillahi taala. Okey. Sahaja aku solat fardu asar 4 rakaat dihimpunkan solat zuhur kepadanya jamak tahyir kerana Allah taala. Okay, dan lafaz bagi jamak takhir waktu asar. Usalli fardu asri arba'ar atin majmu'an ila zuhri jamak takhir lillahi ta'ala. Tahjaku solat zuhur 4 rakaat dihimpunkan kepada asar jamak takhir kerana Allah SWT. Okay, dan seterusnya kita akan lihat adalah tentang okay, lafaz. Okay, lafaz bagi contoh lafaz niat jamak tahyir bagi waktu maghrib dan juga isyak jamak tahyir. Okey, usalli fardhu maghribi salasa raka'atin majmu'an ilaihi isya jamak tahyir illahi taala. Tahajjaku solat fardhu isya 4 rakaat dihimpunkan solat maghrib kepadanya jamak tahyir kerana Allah taala. Okey, dan bagi lafaz solat okey jamak tahyir waktu isyak. Okay, lafaz dia usalli fardu isya 4 rakaatin majmu'an ilai maghrib jamak tahyir lillahi taala. Okey, sahaja aku solat fardu maghrib 3 rakaat dihimpunkan kepada waktu isya jamak tahyir kerana Allah Subhanahu wa taala. Okey, itu contoh lafaz-lafaz niat bagi solat jamak tahyir. Okay, dan seterusnya kita akan sentuh tentang qasar. Okay, qasar. Okay, daripada segi bahasa, qasar berarti memendekkan ataupun meringkaskan. Daripada segi istilah syarak, iaitu memendekkan solat fardu yang 4 rakaat menjadi 2 rakaat. Okay, solat yang boleh dipendekkan menjadi 2 rakaat iaitu solat zuhur, asar dan juga isyak. Okey, maghrib 3 rakaat tidak boleh dipendekkan. Tetap dengan 3 rakaat.
Subuh pun sama, tidak ada jamak ataupun qasar sebab dia dua rakaat sahaja. Okey. Syarat bagi syarat-syarat bagi seorang tu melakukan qasar, pertama mestilah musafirnya hendaklah tidak bertujuan maksiat. Okey, jadi dia dia nak pergi suatu tempat tu bukan atas dasar melakukan maksiat. Okey, jadi bolehlah solat qasar. Perjalanannya hendaklah tidak kurang daripada dua marhalah. Okey, jadi dua marhalah ni lebih kurang dalam 93 kilo ataupun 92 kilo. Okey, kilometer lah. Okey. Solat yang dikhasarkan itu hendaklah solat zuhur, asar dan juga isyak sahaja yang dilaksanakan secara tunai. Okay, jadi solat yang dikhasarkan tu hanyalah solat zuhur, asar dan juga isyak sahaja. Okay, sebab itu tidak dibolehkan qasar solat qada. Okay, kalau kita nak qada tak boleh buat qasar. Okay, kena buat tamam, kena buat lengkap. Okay, bagi yang nak qada. Okay, dalam musafir, bagi solat yang ditinggalkan semasa dalam keadaan kawasan kediaman. Okay, jadi maksud dia, kalau kita nak qada, kita qada lah di kawasan rumah kita. Bukan dalam perjalanan. Bukan dalam semasa kita melakukan musafir. Okay. Solat yang ditinggalkan dalam musafir boleh dikhasarkan. Okay, apabila dikhadakan di dalam musafir. Okay, jadi solat kalau waktu musafir dia tinggal, okay, jadi dia boleh khasarkan waktu dalam musafir. Okey, jadi waktu time dia musafir dia tertinggal solat, waktu musafir tu dia boleh qada solat yang telah ditinggalkan. Okey, hendaklah diniatkan qasar di dalam masa takbiratul ihram. Okey, jadi hendaklah diniat qasar waktu takbiratul ihram. Tidak boleh diimamkan oleh orang yang solat tamam. Okey, solat yang sempurna. Solat yang 4 rakaat ataupun solat okey orang yang tidak bermusafir. Okey. Jadi orang yang solat tamam tidak boleh tidak boleh berimam. Kan orang yang bersolat orang musafir tidak boleh berimamkan orang yang solat secara tamam, yang secara sempurna. Maksudnya dia bukan qasar. Okey, dia sembahyang 4 rakaat. Okey, jadi tamamlah. Okey, dan yang seterusnya kita akan lihat adalah okey, syarat yang berikutnya, syarat solat qasar ni hendaklah ditentukan tempat yang dituju. Jadi dia tahu tempat yang dia nak pergi tu. Dia tahu tempat yang dia nak pergi tu. Okey, jika sekiranya tempat yang dituju itu tidak ditentukan, maka tidak boleh qasar. Okey, dia tak tahu nak pergi ke mana, tiba-tiba cukup okey, dua marhalah. Okey. Jadi dia tidak boleh buat qasar. Sebab apa? Syarat nak buat qasar ni dia kena tahu tempat yang dia nak pergi tu. Okey, tempat yang dia hendak bermusafir. Okey, yang seterusnya berkekalan perjalanannya sehinggalah sempurna solat. Okey, jadi dia kekal dalam perjalanan dia, dia nak tentukan tempat yang dia nak pergi tu sampailah. Okey, sampai dia sampai ke tempat musafir dia tu. Sehinggalah sempurna solat dia. Okey. Yang seterusnya, dia tahu bahawa orang yang musafir itu harus mengerjakan solat qasar. Jadi, yang seterusnya kalau dia bermakmumkan orang yang jadi imam, dia tahulah imam tu nak sembahyang solat qasar. Okey. Dan seterusnya kita akan lihat adalah tentang okey, selain daripada melakukan solat secara qasar ataupun solat secara jamak, okey, juga diharuskan untuk mengerjakan solat qasar dan jamak sekali. Okey, jadi qasar ni maksud dia, dia boleh buat jamak sekali. Okey, qasar dia boleh buat jamak sekali. Okey, artinya boleh dijamakkan dua solat serta mengqasarkannya sekali. Okey, jadi maksud dia sembahyang zuhur. Zuhur tu dia boleh qasar dan dia boleh jamak dengan asar. Zuhur dua rakaat dan waktu asar dua rakaat. Itu adalah contoh bagi solat qasar dan juga jamak. Okey.
Okay, cara mengerjakan solat qasar dan jamak adalah sama seperti mengerjakan solat jamak takdim dan juga jamak tahir. Okay, tadi kes tadi kita sembahyang jamak. Tapi dalam keadaan kita sembahyang, okay, zuhur 4 rakaat dan asar 4 rakaat. Tidak ada qasar di situ. Okay, jadi 4 rakaat, 4 rakaat. Tapi okay, kita boleh qasar dia. Okay, jadi waktu zuhur 2 rakaat dan waktu asar 2 rakaat. Okey, jadi tu maksud dia jamak khosor. Okey, dihimpunkan sekali pada waktu masa tahdim disolatkan secara khosor. Okey, 2-2 rakaat. Okey, hanya ditambah khosor saja itu solat zuhur, asar dan juga isyak menjadi 2 rakaat. Sementara solat maghrib kekal dengan 3 rakaat. Okey, jadi solat maghrib okey perlu dilaksanakan dengan 3 rakaat. Hanya di okay, solat yang dijadikan 2 rakaat hanyalah zuhur, asar dan juga solat isyak. Okey, dan seterusnya kita akan lihat okey lafaz okey bagi okey solat qasar dan juga jamak. Okey, contoh kita nak sembahyang solat zuhur dan asar jamak takdim. Okey, di waktu zuhur. Okay. Usalli fardu zuhri raka'ataini jam'an takdimin qasran lillahi ta'ala. Okay, maksudnya sahaja aku solat fardu zuhur 2 raka'at qasar dihimpunkan solat asar kepadanya jam'an takdim kerana Allah SWT. Okay, dan seterusnya solat waktu asar. Dan lafaznya usalli fardu al-asri raka'ataini jam'an takdimin qasran lillahi ta'ala. Okay, maksud dia sahaja aku lafaz, sahaja aku solat fardu asar 2 rakaat qasar dihimpunkan kepada solat jamak takdim kerana Allah SWT. Okay, dan seterusnya kita akan lihat okay bagi lafaz, okay bagi lafaz solat qasar dan juga jamak waktu maghrib dan isyak jamak takdim. Okay, usalli fardul maghribi salasa raka'atin jam'an takdimin lillahi ta'ala. Okay, pada sahaja ku solat fardul maghrib 3 rakaat dihimpunkan solat isyak kepadanya jam'an takdim kerana Allah SWT. Okay, dan yang seterusnya bagi solat okay waktu isyak, usalli fardul isya'i raka'ataini jam'a takdimin qasran lillahi ta'ala. Okay, sahaja aku solat fardul isya' 2 raka'at qasar dihimpunkan kepada maghrib jam'a takdim kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay, itu contoh bagi lafaz okay, jam'a dan juga qasar. Okay, dan seterusnya kita akan lihat adalah bagi okay, lafaz. Okay, lafaz jamak takhyir. Tadi takdim. Okay, jadi jamak takhyir dan juga khosor. Okay, contoh lafaz solat zuhur dan asar jamak takhyir. Okay, jadi dikhosorkan. Okay, jadi kes dia okay, kita nak buat jamak takhyir di waktu asar. Okay. Usalli fardu zuhri raka'ataini jam'an takhyir qasran lillahi ta'ala. Okay, sahaja aku solat fardu asar 2 rakaat qasar dihimpunkan solat zuhur kepadanya jam'an takdim kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay, yang tu bagi lafaz solat zuhur qasar pada jam'an takhyir. Okay, seterusnya lafaz bagi solat zuhur. Okey, kita nak sebut sini ialah lafaz bagi solat asar pada waktu asar jamak takhyir. Okey, usalli fardul asri raka'ataini jam'an takhyiri qasran lillahi ta'ala. Okey, sahaja aku solat fardu zuhur 2 rakaat qasar dihimpunkan kepadanya asar jamak takhyir kerana Allah Subhanahu wa ta'ala. Okay, itu contoh lafaz bagi jamak takhyir pada waktu asar.
bagi solat asar. Okey, dan yang seterusnya adalah lafaz okey, solat maghrib dan isyak jamak tahyir dan qasar. Okey, lafaz dia usalli fardul maghribi salasa rak'atin jam'a takhirin lillahi ta'ala. Okay, sahaja aku solat fardu isyak dua rakaat qasar. Dihimpunkan solat maghrib kepadanya jamak takhir kerana Allah Ta'ala. Okay, dan kita akan solat waktu isyak. Okay. Kita solat pagi isyak. Okay. Lafaz dia usalli fardu isyak rak'ataini jam'a takhir qasran lillahi ta'ala. Okey. Jadi situ kita tolong betulkanlah di bawah ni. Okey, kita nak solat adalah okey, sahaja aku solat isyak 4 rakaat dihimpunkan kepadanya jamak takhir kerana Allah Ta'ala. Okey, sahaja aku sembah isyak 2 rakaat jamak takhir qasar kerana Allah Ta'ala. Okay. Jadi setakat itu saja pembelajaran kita pada hari ini. InsyaAllah, mudah-mudahan apa yang baik bolehlah kita gunakan okay, untuk kita beramal dalam kehidupan kita. Okay, mudah-mudahan apa yang baik datang kepada Allah SWT. Okay, yang lemah tu silap Ustaz. Okay. Jadi kita boleh dah beramal dengan apa yang kita belajar pada hari ini, InsyaAllah. Okay, setakat itu saja. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.